Ashama akan jatuh dah waktu dah kawajam tu tak jalan tu bi, berkejir sendiri negeri tu asalnya tak kau. Hari sakum akan andra video hara video itu yang senjata tan ini kau dah dia ada. Wan sini aja wujudnya YouTube channel ini ko, yeror itu terpakai naik kalau jadi ada entuh. Zaru, akma kita reuse the content, reuse the content ini aja deh. Guya aja tu pop dia, biasanya kan yaro kerana apa ni jerej tu lah. Ega anis reuse the content ini kan teh, fix buat tu dan dia nyari reuse content ini kan jerej kana. Kita kasih tu jalan itu lah. Hal itu min reused content itu mai pura video yang walaupun kata jurulang, yang faham dia nanti, akses macam mo copyright claim, copyright high kini yang kawat. Sana-sana fixing buat end, cinta kerja juga, cinta jurul merasa bodoh, pasti akan ajar kawat video tentang kawat jatuh, jatuh. Negeri pura, kalau tu man akan mesti channel ini kawat fixing buat end. Kau ingin skau lama dan subscribe larga tu. Jontoh itu dahulu tu, takkan lagi tempat kata video ke jahala kanan fix kodean copyright jira, balasin jira, sini jahala kanan jala, tipa jeda macam ini jira.